is Lucis Kylum. Round one. Fight. Round two, fight. KO. Gladio, いい釣り場見つけたんだって。 Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Perfect. You win. やるからなってろよ。 Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. やるからなってろよ。
Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO.Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. You win. You win. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. You win. See ya, Rukara. See ya.
Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. Round one. Fight. Round two. Fight. KO. لا أريد إيذائك، لكن سأقاتلك إذا اضطررت. Round one. Fight. Great. Round two. Fight. KO. Final round. Fight. KO.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. あ、まだ来てやるからな。ゼロよ。 Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. やるから待ってろよ。 Round 1. Fight. Huh.
KO. Round 2. Fight. KO. Final round. Fight. You lose. Você tem técnica, mas não tem alma. Welcome to the King of Iron Fist Tournament 7, Noctis Lucis Kylum. Round 1. Fight. KO. Round 2. Round 1. Fight. KO.
見つけたんだって。え、いや、やべえんだってマジで。そんでさ、そこのロケーションがほんと、Round 1. Fight. KO. Round 2.Fight. KO. グラディオン、いい釣り場見つけたんだって。え、いや、やべえんだってマジで。そんでさ、そこのロケーションがほんと。Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. グラディオン、いい釣り場見つけたんだって。いや、やべえんだってマジで。そんでさ、そこのロケーションがほんと。Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. グラディオン、いい釣り場見つけたんだって。え、いや、やべえんだってマジで。そんでさ、そこのロケーションがほんとすげえ。
Non c'è spazio per i dilettanti. Round 1. Fight. KO. Hell yeah. Round 2. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 1. Fight.
Round one. Fight. スキーボードやってんじゃねえぞ。これで終わりだ。 KO。 いやいや。 Round 2 Fight。 グラディオン、いい釣り場見つけたんだって。いや、やべえんだってマジで。そんでさ、そこのロケーションがほんとすげえ。Round 1 Fight. KO. Round 2 Fight. Final round. Fight. マジで。そんでさ、そこのロケーションが本当に。